Ini pula kisah tentang penyanyi Azlan Typewriter. Ada cakap-cakap yang tertanya-tanya mengapa penyanyi ini tidak pernah berkongsi kisah mengenai keluarganya dan meletakkan foto isterinya di laman sosial media mereka. Adakah hubungan Azlan dan isteri baik-baik saja? Jom kita dengarkan. Sebenarnya daripada zaman belum ni lagi, saya dah dididik dengan privacy. So far, pengamal tangga okey je, tak ada masalah pun. Kenapa tak nak post-post sikit-sikit? At least satu gambar ke di laman sosial mengenai, oh ini isteri abang, ini anak-anak abang. Isteri abang okey ke tak dengan keadaan sebegitu? Saya rasa dia pun tak nak. Mungkin cara saya mengedukasi wife saya daripada awal lagi lah kot. Saya bagi tahu dia yang bertugas ni saya. Dan dia ada tugasnya. Dia buat kerja dia, saya buat kerja saya. Tapi kan abang faham lah netizen di luar sana. Sekarang kan bila nampak ada artis yang tak post gambar isteri dengan anak-anak, mungkin ada masalah, mungkin ada orang ketiga dan sebagainya. Macam mana abang tepis tanggapan sebegitu yang mungkin dah bermain di minda netizen? Saya rasa sebenarnya hubungan rumah tangga ni ada yang perlu disimpan, ada yang perlu ditunjuk lah. Tapi bila kita tunjuk pun kita ada. Kita punya IG untuk family, tapi yang tu kita je lah. Kita tak open sangat lah sebenarnya. So kiranya abang adalah IG private dengan family tu? Kena ada. Itu gambar kan. Sekarang zaman album gambar itulah dia. Kita ambil IG tu sebagai kita punya album gambar. Nak gantikan gambar yang dulu yang kena print kan. Sekarang kan gambar digital yang kita boleh simpan dekat cloud. Itulah IG pada saya. Kiranya abang tak ada masalah lah dengan isteri? So far okey. Masih saya kahwin lagi satu pula. Saya ada aku. Okey, semua okey. So kalau netizen cakap tak nampak gambar abang dengan family, ada masalah ke? Apa abang ingin katakan kepada mereka? Hubungan rumah tangga okey, semuanya cukup. Anak-anak cukup belajar, cukup mengaji, cukup, semuanya cukup. Tak ada apa-apa yang biasalah. Asam garam kan rumah tangga. Kalau tak bergaduh tu macam dah bukan rumah tangga pula. Tapi sebagai suami isteri saya rasa kena betul ansur lah. Itu saya rasa kunci paling baik untuk dapatkan satu keluarga yang elok.